Tapi tuan-tuan, bukan senang nak jadi pemimpin. Cakap boleh lah. Jadi pemimpin susah. Sama juga macam sembahyang. Tuan-tuan nampak imam senang. Tuan-tuan try jadi imam. Try jadi imam sekali. Nampak senang, tapi belum tentu lagi. Fatihah tak ingat pun ada. Panik. Ada. Baca ayat yang biasa, tapi boleh jadi terlupa banyak. Ayat-ayat yang qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum ma'buduna ma a'bud wa la ana a'budu ma abadtum wa la antum ma'buduna ma a'bud wa la ana panjang pula dah ayat ni, macam panjang padan muka tak jumpa berhenti. Dalam makmum tegur, lakum dilukum tak ada maria, lakum dilukum wali adil, padan muka. Oi, ingat senang jadi imam. Sama jadi pemimpin. Tuan-tuan ingat senang. Susah. Sebab itu dalam PK, nak melantik imam ada syarat. Imam semayang mesti akra'uhum. Kalau yang tu mesti cari yang paling pandai membaca. Kalau semua kampung tu pandai baca, fa'alamu bis sunnah. Siapa yang pandai sunnah-sunnah Nabi. Kalau semua ikut sunnah, fa'akdamuhum hijratan. Siapa yang paling cepat hijrah, paling orang paling baik sekali. Kalau semua hijrah sudah, fa'aklumum sinnan, cari yang paling senior sekali usianya. Imam pun ada kriteria, tapi nak jadi makmum tak ada kriteria. Siapa-siapa je boleh pergi masjid. Yang bodoh, yang cerdik, yang apa saja, gila pun boleh datang. Tapi nak jadi imam ada peraturan-peraturan dia. Sehingga kan dalam fiqah, imam kalau dia tak disukai oleh makmum, rosaklah semayang imam. Salah satu, la turfa'u lahum salatuhum fawqa ru'usihim shibran. Ada tiga golongan, sembahyangnya tak terangkat dari kepalanya walau sejengkal. Yang pertama adalah rajulun amma qaum bahum lahu karihun. Seorang imam yang jadi imam dalam keadaan makmum tak suka dengan dia. Don't play-play. Jadi imam pun dia kena disukai oleh makmum. Tapi bukanlah makmum asal tak suka je terus imam berdosa. Tak. Tak suka atas sebab tu profesionalisme. Contoh imam sembahyang tapi bacaannya salah. Makmum tegur banyak kali, dia buat bodoh je. Orang buat memorandum suruh letak jawatan, dia tak nak letak jawatan. Sebab allowance banyak, yakin bagi 800.5. Campur dengan masjid bagi lagi gelebu-gelebak mengajar takmir, mengajar lagi ada kafah, mengajar sikit jurunikah, tok midin macam-macam, dapatlah dia 6,000 sebulan. Letak jawatan hilang mata pencarian. Campur pula tauliah dia, tauliah sultan, dia tak nak letak jawatan. Dia buat keras je jadi imam. Makmum dah tak suka. Dia kalau dia semayang, semayangnya tak diterima oleh Allah. Semayang makmum diterima, tapi mesti ada sebab. Contoh imam baca tak betul. Memang baca tak betul. Ada pernah berlaku. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Panjang betul waladdallin dia. Kena panggil dengan kadi jabat agama. Wak, kenapa baca panjang wak? Berapa harokat? 13 harokat. 13 harokat. Mana dia mengaji? Jangan wak ini gini-gini. Ah, saya dulu pesantren ni 13 harokat. Dia buat keras dia lagi. Ada? Ataupun pernah berlaku imam langgar etika imam. Awak imam masjid kampung, masjid daerah. Tapi Naib Johan snooker peringkat daerah. Rupanya imam kaki snooker. Tournament snooker dia masuk. Yang jadi Johan Cina tokek snooker tu. Dia Naib Johan. Orang ambil gambar. Yang ambil gambar pula makmum. Dia tengah melerap atas meja snooker. Batang kiu tak ada, dia tu ngerap. Ambil gambar, hantar pejabat agama. Panggil dia kadi. Awak main snooker ke? Main tuan. Awak tahu tak awak imam? Oh, imam tak boleh main snooker. Ini legally right, morally wrong. Imam mana boleh main snooker? Ada imam karaoke? Ada. La ilaha illallah imam pula karaoke. Orang panggil dia baca doa. Habis baca doa makan. Time kukiran kaki dia tak diam.
Rupa dia battery empuk ye-ye. Ni cerita ya, bukan sini, tempat lain. Tiba pengusir majlis ngusik. Silakan tu imam kau nak menyanyi. Buatlah tolak-tolak sikit. Tengok laju bangun. Lima lagu dia nyanyi. La ilaha illallah. Imam buat-buatlah tanda sikit. Kalau nak lepas gian pun tunggulah second phase. Orang dah balik. Baru nak kau nyanyi. Ini pukul 12.30. Tanya itulah. Nyanyi lagu berori. Tak betul. Pecat. Tak boleh. Imam dia kena jaga nama baik dia. Sebab itu tuan-tuan. Bukan senang jadi imam. Saya gelarkan imam ni makhluk hampir pupus. Spesies terancam. Payah betul cari imam sekarang. Ada setengah surau. Surau ada, imam tak ada. Terutama surau kuartus kerajaan. Kalau surau Korea tu adalah sebab kita daftar dengan jabat agama. Kalau kuartus memang tak ada imam. Imam dia main tolak-tolak. Jadi orang kalau tak nak jadi imam, dia nak selamat, pergi surau pakai t-shirt semua. Manchester United, Liverpool, dengan anggapan kalau pakai t-shirt tak ada orang tolak. Sekali ada orang pakai jubah datang masjid, datang surau. Semua dah tunggu. Dia pula dah rasa macam orang pandang lain macam. Alamak. Dia pun pergi ambil air semayang. Kau main lama dia main air. Kau boleh tak nak ambil. Macam mandi mayat. Jam dah 7.50. Tak komat-komat. Dah orang menunggu dia. Padan muka pakai jubah. Dia pun. Jahanam aku malam ni. Jadi imam pula dah. Aku tak tahu sini. Tak ada imam. Dia pun buat selamba naik. Semayang sunat. 8 rakaat dia semayang sunat. Tak apa. Dia nak member tunggu lama. Tak kira kau semayang 20 pun aku tunggu. Pukul 8 tak semayang maghrib lagi. Sebab itu susah tuan-tuan. Imam ni benda rare sekarang ni. Jadi kalau imam pun susah, jadi pemimpin pun susah. Kita tahu kritik ya pemimpin. Tuan-tuan try sekali pegang sepenggal, tuan-tuan nak tahu. Makmum macam kami jadi imam, makmum kutuk tu biasa. Imam baca pendek ya. Laun banyak. Baca pendek, anak aku boleh jadi imam. Dia dah start lah ngira duit tu imam. Makmum dia suka kira duit tu imam. Dia tak tahu time tu imam tak ada duit, kau tak nak tolong tanya pula. Time dia ada duit, kau tanya sangat. Kalau imam baca panjang pun kena kutuk. Imam panjang baca, syok sendiri ke tu. Tentang kadi datang, kau main panjang mengilai. Dia kata kita mengilai pula lah. Ada dulu kes, makmum kaki komplain. Imam baca semua tak kena. Baca panjang dia bantai, baca pendek dia bantai. Akhirnya imam fed up, letak jawatan. Orang pencen jenis tisu tuan-tuan. Kutuk banyak kali, letak jawatannya. Awaklah jadi imam, banyak cakap sangat. Ingat dia laun besar jadi imam surau. AJK lah bising. Itulah engkau terlalu bising dah imam merajuk. Siapa jadi imam? Kau lah jadi imam, banyak komplain. Aku pun tiga senawi juga. Boleh jadi imam. Tolak jadi imam. Dia selama ni kaki komplain. Suruh jadi imam. Sabihis marabikal a'la. Terer lah. Baca sabihis ni dah kira tiga senawi lah. Tapi sebab engkau eksin. Sampai ayat. Wayatajan. Dia batuk. Wayatajan. Dia suruh. Soh pertama tolong sambung. Soh pertama yang belakang ni semua veteran buat ye-ye. Mana dia hafalnya? Semua buat-buat pekak, lantak kalau imam aku. Tak tahu wayatajan apa. Imam pun kalau dah tak ingat surah, tukar je lah channel lain. Baca je lah kulullah ke apa yang ingat. Dia buat keras begitu ya. Wayatajan, wayatajan, wayatajan 5-6 kali. Akhirnya ada satu makmum daripada belakang, dia sergahnya imam. Wayatajan, rukuk je lah imam. Dia pun rukuk. Baru dia tahu. Dia terus menggagau rukuk, sujud. Naik rakaat kedua. Aku ni imam. Kenapa aku dengar cakap makmum astagfirullahalazim. Dia datang angin, dia nak marah. Dia cepatkan semayang. Habis semayang, dia pusing belakang. Siapa suruh aku rukuk? Budak yang suruh. Tu rakaat kedua lagi dah. Ini imam gangster ni. Saya bawakan analogi cerita ini. Nak menggambar pada tuan-tuan. Ingat senang jadi pemimpin. Susah.